Assalamualaikum, saya Diakni. Okay, hari ini saya nak ajar anda cara lilit Diakn. Lilitan yang direka oleh saya sendiri. Okay, kerana saya cipta lilitan ini adalah kerana saya seorang yang tak suka pakai tudung lilit. Okay, kerana saya rasa ianya sangat menyusahkan dan membuang waktu saya. Saya cipta ini kerana saya nak cepat. Okey, ini adalah lilitan yang saya rasa cepat dan mudah lah. Okey, kita perlukan tenda. Ini kita pinkan di bahagian belakang ni. Okey, di bahagian belakang. Pin antara anak tudung dengan tudung. Tak semestinya anda boleh pakai selendang macam ni. Anda boleh juga pakai apa-apa jua jenis selendang sekalipun. Even tudung tu jenis panjang pun boleh juga. Okey. Anda rapikan. And then anda pin bahagian sisi supaya dia tak bergerak. And dia kemas. Dia kelihatan kemas lagi lah. Hanya anda hanya perlukan dua pin macam ni. Okey. Pin. Kalau anda nak pakai peniti yang halus tu pun boleh juga. Tak nak nampak tapi takut juga dia tak kena dekat tudung yang tudung kan, dekat selendang kan. Okay. Lepas tu anda ambil ni, anda bagikan dia. Anda bagikan dia. Anda pilihlah mana satu yang anda nak. Tu pulau pada anda, anda selesa di mana. Okay, make sure ini satu kat belakang. Satu lagi anda ambil dan anda lilitkan di belakang. Anda kena make surekannya bentuk segi tiga di bahagian belakang, okey? Bentuk segi tiga. Okey, lepas tu anda betulkanlah, anda rapikan dan bentuk segi tiga. Anda boleh pilihlah sama ada nak panjangkan bentuk segi tiga tu ataupun anda nak dia pendek. Lepas tu anda pin kat sini supaya dia tak bergerak lah. Anda pin. Dan satu lagi ni anda ambil. Disebabkan dia terlalu panjang, anda doublekan macam ni. Doublekan. Okay. Anda boleh pilih sama ada nak warna gelap ni depan ataupun yang ni. Terang ni belakang. Depan juga. Sorry eh. Okay. Anda boleh kat sini, dia dah nampak satu pattern. Dia nampak ibarat satu pattern. Okay. Lepas tu anda ambil satu pin. Dengling ke apa. Anda boleh pilih sini. Okey, anda rapi. Senang. Ia ni mudah dipakai. Kan dah siap? So, senang ke? Okey. Pada yang teringin nak mencubanya, anda boleh tengok video ni. Okey, terima kasih kerana sudi melihat dan menengok video ni. Okey, saya Hajar ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di akan datang. Bye.